bukan Kubah. Apakah Kubah baik dunia cari pada cerita lagi sudah. Si kakak buang ni kat garis baru. Iya, warna biru-biru. Mana bang? Ada Kubah jalan. Buat mobil tua kan dia tahu. Ada. Baru dah kecil jadi lah, macam masuk. Pizza. Kok sepi ya? Kok sepi? Woi, laju dibuat, Bang. Itu kau buat masjidnya tu nampak. Kubah. Cogok Kubah di situ. Mana? Itu bagi dah. Tuh, tengoklah. Cuma ni je. Kubah kan. Cuma ni cuba ngundi. Itu masjidnya buat dia. Bukan teh dia. Bali ni. Oh, Bali. Betul-betul. Oh, no. Kita boleh tambah tak sapi. Apa Serami ada pemandu cerita. Iya, pemandunya. Termasuk yang selamat dari tsunami ketika itu. Berarti sampai ke situ air laut itu. Sekali Sampai ke gunung itu dah. Gunung tu kan naik. Selamat ini pucuk gunung tu. Pokoknya air itu pinggiran gunung itu lah. Di pinggir gunung tu. Tinggi. Ya Allah. Jadi ika apa tu? Acah-acah. Tenang kali. Apa tu pas aku naik kubah dari situ? Sampai aku naik kubah. Bukan Yang ingan Kubah beton.